Bismillahirrahmanirrahim. Salam sejahtera. Kali ini kami membawakan satu lagi kisah menarik dalam membongkar kisah sejarah. Dan kisah kali ini ialah sejarah keruntuhan Palestina dan kewujudan Israel. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan kisah menarik ini. Palestina berada di bawah pemerintahan Islam kali terakhir adalah di bawah kerajaan Turki Utsmaniyah. Pada tahun 1516, Palestina telah menjadi wilayah di bawah naungan Empire Islam Utsmaniyah yang telah mengambil alih daripada kerajaan Mamluk dalam Perang Marj Dabak berhampiran dengan Halab. Pada zaman Sultan Sulaiman Al-Qanuni, tahun 1538 sampai tahun 1539, kota-kota di Palestina dan Baitul Maqdis telah diperbaiki. Palestina di bahagian selatan berada di bawah pentadbiran wilayah Sam dan berpusat di Damsyik, manakala bahagian utara Palestina pula ditadbir oleh wilayah Lubnan yang berpusat di Akkad. Palestina kelihatannya kekal di bawah Empire Utsmaniyah selama 4 abad. Pentadbiran Palestina di bawah kerajaan Utsmaniyah berakhir sebaik sahaja. Inggris berjaya menjajah wilayah ini. Ketika ia berada di bawah pentadbiran Utsmaniyah, Baitul Maqdis dan Palestina merupakan wilayah terbuka yang boleh dilawati oleh golongan Kristen dan Yahudi untuk mereka melakukan ibadah di tempat yang dianggap suci oleh 3 agama samawi. Golongan Kristen dan Yahudi bebas untuk melakukan ibadah, termasuk ibadah utama mereka, yang sering disebut sebagai pilgrim. Ia berbeza dengan Islam, di mana pilgrim bagi Muslim ialah ke Mekah bagi melakukan haji. Namun ada juga yang menggunakan perkataan pilgrim untuk merujuk kepada umrah. Ini adalah masalah istilah yang digunakan oleh Eropa. Tetapi ingin diumumkan istilah itu kepada masyarakat Islam sehingga ada yang menulis bahwa ketika golongan Syiah menyambut Muharram dan kematian Sayyidina Husain, ia digambarkan sebagai pilgrim. Jika dilihat dalam hal ini, pilgrim bagi Muslim seharusnya merujuk kepada ibadah haji di Mekah, bukan mana-mana sambutan juga perayaan di tempat lain. Bagi Palestina, ia telah menjadi tempat yang menjadi tumpuan bagi Yahudi, Kristen, dan Islam. Golongan Muslim melihatnya sebagai tanah yang diberkati oleh Allah dan ia merupakan tanah yang mempunyai kaitan dan kepentingan seperti mana yang ditunjuk oleh para anbiya terdahulu. Namun begitu, setelah Palestina menjadi wilayah yang dijajah pada awal abad ke-20, situasinya telah bertukar. Jika dahulu ia bersifat inklusif dengan menerima kepelbagaian agama di tanah tersebut, tetapi ia menjadi wilayah yang tidak lagi bebas dan tidak terbuka terutama kepada umat Islam. Golongan Yahudi sebenarnya banyak ditindas di barat, terutama di wilayah Eropa Timur. Bagi membela nasib golongan ini, mereka telah menubuhkan pertubuhan Zionis antara bangsa WZO. Ia ditubuhkan secara rasmi pada tahun 1897 melalui persidangan pertamanya di Basel. Pertubuhan ini telah memilih Theodor Herzl sebagai presiden yang pertama. Tujuan utama pertubuhan ini adalah untuk mendapatkan sebuah negara bagi bangsa Yahudi. Idea ini sebelumnya telah diterbitkan dalam bentuk buku yang ditulis oleh Herzl, yaitu Der Judenstaat atau The State of Israel. Golongan Yahudi melakukan lobi terhadap kuasa besar dunia pada waktu tersebut, yaitu Britain, untuk mendapatkan sokongan dan simpati. Beberapa strategi digunakan dengan mendekati pembuat dasar di Britain. Pemimpin Zionis di Britain yaitu Weizmann melakukan usaha melobi dengan kuat bagi mendapatkan simpati untuk menubuhkan negara Israel di Palestina.
Beberapa strategi yang digunakan telah menimbulkan simpati serta persetujuan House of Commons di Britain. Rentetan dari itu, satu deklarasi persetujuan dan sokongan oleh Britain telah dikeluarkan yang dikenali sebagai Deklarasi Balfour pada November tahun 1917. Ia telah dibincangkan dengan mendalam dan teks resminya diputuskan pada tanggal 31 Oktober tahun 1917 oleh Kabinet Perang, War Cabinet, di London. Oleh sebab itu, ada dua peristiwa besar yang selalu disebut berlaku pada tarikh tersebut, yaitu persetujuan terhadap teks deklarasi Balfour dan serangan tentara British bagi menawan Palestina. Penulis melihat bahwa kelemahan kerajaan Turki Uthmaniyah yang memerintah Palestina di antara tahun-tahun 1516 sampai tahun 1917 turut memudahkan laluan untuk kejayaan proyek Yahudi Zionis di Palestina. Kuasa Barat mengambil peluang ini membahagi-bahagikan tanah Palestina sesama mereka. Sewaktu persidangan London tahun 1905 sampai tahun 1907, idea pembentukan negara kawalan buffer state di kawasan Palestina telah ditimbulkan. Para hadirin telah mencadangkan satu keputusan kepada pihak Perdana Menteri Britain Campbell Bannerman pada masa itu untuk membina institusi pemerintahan yang berbentuk kawalan manusia yang kuat di sebelah timur Laut Mediteranean, yang bermusuhan dengan orang Islam tetapi merupakan rakan kuasa Eropa serta kuat bergantung kepada mereka. Mereka berpandangan bahwa orang yang terbaik untuk melaksanakan perancangan kolonial ini ialah orang-orang Yahudi sendiri. Motif utama perancangan Barat untuk membina idea negara kawalan, yaitu Palestina di tengah-tengah dunia Islam, adalah untuk memisahkan perpaduan orang-orang Islam di sebelah Asia dengan Afrika, dan mungkin juga mereka ingin menjauhkan masyarakat Islam dengan Barat. Idea ini juga adalah usaha untuk mematahkan sebarang kemunculan tamadun Islam yang kuat di situ. Dengan ini dunia Islam akan sentiasa sibuk dengan masalah permusuhan yang panjang dan rumit. Rejim Zionis ini amat memerlukan sokongan kuasa Barat untuk menjamin survival mereka, dan kuasa Barat juga memerlukan mereka untuk menjamin kelemahan dunia Islam, perpecahan dan penderitaan mereka. Oleh itu, salah satu strategi yang harus dilakukan adalah mereka perlu menjalinkan hubungan kerjasama tanpa putus-putus. Palestina secara rasmi jatuh ke tangan bukan Islam pada zaman modern ini. Apabila ia jatuh ke tangan British yang menjajah tanah tersebut, pasukan British di bawah pimpinan Jenderal Allenby telah berjaya menawan Palestina daripada naungan Uthmaniyah. Beliau berjaya menawannya pada bulan Desember 1917. Beliau mula melancarkan serangan terhadap Beersheba pada tanggal 31 Oktober lagi. Pergerakan secara taktikal yang disusun oleh Allenby telah membawa kepada kejayaan British menawan bahagian selatan Palestina dan juga Yerusalem daripada pemerintahan Turki Uthmaniyah. Secara rasmi, pada 1918, yaitu selepas Perang Dunia Pertama, Baitul Maqdis dan Palestina jatuh ke tangan British selepas daripada British menewaskan Empire Islam Uthmaniyah. Rentetan daripada penjajahan tersebut, bermulalah perpindahan secara besar-besaran bangsa Yahudi ke Palestina. Di bawah naungan British dari tahun 1918 sampai tahun 1947. Kesinambungan daripada pendudukan tersebut juga menyaksikan British telah menempatkan wakilnya di Palestina dan menjadikan Baitul Maqdis sebagai ibu kotanya. Semasa Perang Dunia, orang-orang Yahudi yang terlibat dalam perang mempunyai jumlah yang besar. Dalam situasi tersebut, sekitar 119.000 orang Yahudi berdaftar untuk perkhidmatan tentara dalam masa sebulan Perang Dunia Kedua berlaku.
Pada akhir tahun 1942, sekitar 19.000 orang. Yahudi Palestina hampir 10% daripada mereka perempuan, berada dalam perkhidmatan tentara dan aktif dengan angkatan bersenjata Inggris. Mereka adalah sebahagian daripada kekuatan tentara yang menyertai operasi di Italia dan Afrika Utara. Unit Komando Khusus Yahudi berjuang di Libya dan Ethiopia, dan juga terlibat dalam penjajahan pasukan tentara Berikat di Syria dan Lubnan pada tahun 1941. Orang-orang Yahudi mengharapkan bahwa penyertaan setia mereka tidak akan dilupakan oleh Inggris ketika perang berakhir. Ia merupakan masa yang tepat untuk kembali menilai masalah perpindahan Yahudi ke Palestina. Oleh karena situasi antisemitisme atau anti-Yahudi muncul di Eropa sebelum Perang Dunia II, orang Yahudi percaya bahwa Palestina menawarkan tempat terbaik untuk mereka membina semula kehidupan mereka dan image bangsa yang rusak. Pada tahun 1945, ada arus besar masyarakat Yahudi di Poland dan Eropa Timur lain melarikan diri ke kem-kem pelarian di barat. Situasi ini berlaku karena setelah kembali ke rumah mereka di Poland, orang-orang Yahudi mendapati keadaan yang runcing di mana antisemitisme telah merebak kepada rakyat Poland. Ini tidak terkecuali golongan Yahudi yang terpaksa lari dari cengkaman antisemitisme yang membingungkan hidup mereka. Di era sebelum Perang Dunia Pertama yang dikenali sebagai pogroms, ramai dalam kalangan orang Yahudi, sebagai akibat dari antisemitisme, menjadi pelarian atau displaced person, DP, dan beberapa kongres telah dilaksanakan untuk mencari penyelesaian untuk golongan ini. Beberapa orang Yahudi, setelah melihat keluarga mereka terlibat dalam pembunuhan beramai-ramai oleh Nazi, mereka menumpukan perhatian kepada membawa pelarian ini ke Palestina. Kemudian itu Yahudi Palestina, dengan keberanian dan semangat mereka untuk berjuang serta membela nasib kaum, berjaya menyokong serta menubuhkan negara Israel. Penubuhan negara Israel tersebut mendapat sokongan penuh dari Amerika, di mana Yahudi Amerika telah memainkan peranan penting dalam melobi kerajaan Amerika pada waktu tersebut. Ketika Harry Truman diangkat menjadi presiden pada April tahun 1945, beliau menjadi sasaran kuasa rayuan dan pelobi Zionis. Presiden Truman tidak pernah menyimpang dalam memberikan simpati terhadap aspirasi Zionis. Dia menulis dalam autobiografinya, "Saya sudah membaca deklarasi Balfour dengan berhati-hati, di mana Great Britain telah memberikan komitmen untuk sebuah tanah air bagi Yahudi. Saya telah membiasakan diri dengan sejarah serta soalan tentang sebuah tanah air bagi Yahudi. Dan kedudukan Inggris dan Arab dalam isu ini, saya merasakan bahwa ia boleh memungkinkan kita untuk memerhati kepentingan jangka panjang bagi negara kita. Sementara itu pada masa yang sama membantu mereka, Yahudi, yang tidak bernasib baik hasil penganiayaan, ke atas mereka, untuk mendapatkan rumah." Pada tahun 1947, Jawatan Kuasa Khusus PBB terhadap Palestina, UNSCOP, menyarankan bahagian barat Palestina harus dibahagi menjadi 3 kategori. Pertama, sebuah negara Yahudi. Kedua, sebuah negara Arab. Dan ketiga, sebuah wilayah yang dikuasai atau diperintah oleh PBB, Corpus Separatum, di sekitar Bandar Baitul Maqdis. Pelan pembahagian, Partition Plan, ini diluluskan pada tanggal 29 November tahun 1947, dengan terhasilnya Resolusi 181, Perhimpunan Agung PBB. Resolusi ini dikatakan lebih menguntungkan orang Yahudi berbanding dengan laporan Suruhanjaya PIL. Resolusi ini dikira sebagai 33 suara menyokong, 13 menentang, dan 10 dikira tidak hadir. Ini berarti adanya sokongan dengan majoriti mudah untuk memisahkan tanah Palestina menjadi beberapa bahagian.
Sekiranya 10 perwakilan yang tidak hadir tersebut jika mereka muncul, ia tidak akan mengubah sokongan untuk mewujudkan sebuah negara Yahudi di Palestina. Ramai daripada rakyat Palestina menentang rancangan pemisahan ini, namun ia tidak berkesan. Oleh itu ada yang melihat bahwa rakyat Palestina berhak untuk mendapatkan kembali tanah tersebut karena pada asalnya ia memang milik mereka. Inilah cara untuk memberikan kefahaman kepada orang-orang Yahudi bahwa negara mereka adalah hasil dari pencerobohan tanah rakyat Palestina. Seorang pengkaji, Galvin, menyatakan bahwa 10 tahun pertama kewujudan rejim Israel boleh dianggap sebagai sebuah tempoh perubahan demografi secara radikal dengan penambahan penduduk Yahudi meningkat dengan cepat. Perubahan demografi dan peningkatan mendadak jumlah Yahudi di Palestina adalah hasil daripada dua faktor. Salah satunya adalah pelarian rakyat Palestina yang telah melarikan diri ke sempadan tanah air mereka, seperti Jordan, Syria dan Mesir, atau ada yang terpaksa melarikan diri dengan mencari tempat berlindung di rumah perlindungan sementara. Ia menjadi bertambah teruk karena usaha yang dilakukan oleh Israel dengan menduduki 94% daripada harta yang ditinggalkan oleh orang Palestina yang melarikan diri. Mereka melarikan diri karena dipaksa berbuat demikian dan keperitan hidup. Harta-harta peninggalan mereka dirampas dan diedarkan kepada masyarakat Yahudi. Ada yang melihat bahwa ada usaha yang dilakukan oleh beberapa orang Palestina untuk mendapatkan semula harta mereka dalam bentuk hasil penuaian ke atas tanaman yang mereka tinggalkan sebelum ini, atau membawa harta yang mereka tinggalkan ke rumah baru mereka. Faktor kedua perubahan demografi secara drastik di Palestina adalah perpindahan orang Yahudi secara sukarela datang ke Israel. Selama 4 tahun pertama kewujudan Israel, sekitar 700.000 pendatang Yahudi telah tiba. Jumlah ini adalah 2 kali ganda penduduk Israel secara keseluruhan. Ada kelompok masyarakat Yahudi yang berpindah ke Israel karena pujukan dan desakan oleh Zionis. Mereka dijanjikan penempatan untuk keluarga dan mereka disogok dengan kepercayaan agama mereka terhadap tanah tersebut sebagai tanah yang dijanjikan. Ada juga yang datang ke Israel karena mereka dianiaya di negara-negara yang mereka tinggal sebelum ini. Catatan menyebutkan bahwa statistik sebahagian besar pendatang Yahudi ke Israel berasal dari Poland, Jerman, Romania, dan Cekoslovakia. Dalam menghadapi kelahiran negara Israel, perang psikologi serta ungkapan sinis sering dilemparkan terhadap masyarakat Arab yang tidak bersatu dan mempunyai pemimpin yang teruk dilakukan oleh pasukan Irgun. Pasukan ini merupakan kumpulan teroris yang terkenal dari kalangan Yahudi. Satu lagi pasukan mereka dikenali sebagai Haganah. Mereka merancang keganasan ke atas masyarakat Palestina. Pada tarikh 9 atau tanggal 10 April tahun 1948 Irgun melakukan pembunuhan lebih dari 250 warga awam umat Islam Palestina di desa Deir Yassin. Pada tarikh tanggal 26 Mei kumpulan Haganah pula melancarkan serangan dan mengusir semua penduduk di perkampungan yang didiami oleh suku Arab kelas menengah. Ini hanya 2 contoh dari banyak keganasan yang dilakukan terhadap rakyat Palestina. Sesuatu yang tidak dapat diterima ialah keganasan itu dilakukan oleh pasukan Zionis Yahudi ketika Palestina masih di bawah mandat British, sebelum negara Israel diisytiharkan wujud. Dalam hal ini, Armstrong berpendapat bahwa selama tempoh Palestina berada di bawah mandat British, Zionis berjaya mencengkam serta menzahirkan kewujudan mereka di situ, yang mana ia telah menyebabkan masyarakat Arab menjadi lemah dan akhirnya membawa kepada kewujudan negara Israel. Pada tanggal 14 Mei tahun 1948, Ben-Gurion mengadakan upacara di Tel Aviv Museum untuk mewartakan kelahiran negara baru yaitu Israel. Keganasan Israel terus memuncak ke atas masyarakat Palestina. Pada hari berikutnya,
yaitu tanggal 15 Mei selepas Inggris secara rasmi keluar dari Palestina. Kumpulan Irgun telah menyerang Jaffa. Ia seakan pembantaian di Deir Yassin, malah ia lebih teruk, di mana ia telah menyebabkan 70.000 penduduk Arab di kawasan bandar melarikan diri. Apa yang menjadi dorongan semangat tambahan bagi Israel adalah bahwa selang beberapa menit selepas pembentukan negara baru ini, Presiden Amerika, Harry Truman memberikan sokongannya. Diikuti oleh negara-negara lain seperti Britain, Romania, dan Uruguay. Ini adalah satu bentuk kemenangan bagi Israel karena mendapat sokongan padu dari kuasa besar dunia. 2 hari selepas itu, beberapa negara lain seperti Soviet Union, Poland, Irland dan lain-lain negara telah mengiktiraf kewujudan Israel. Secara rasmi, sokongan dari Amerika terhadap kewujudan Israel adalah tanggal 31 Januari tahun 1949. Tidak dapat tidak, pengisi tiharan kewujudan negara Israel telah masyarakat melukakan hati penduduk Palestina luka hati. Peristiwa itu sudah tentu merupakan pengesahan kepada lanskap baru sosiopolitik Timur Tengah akan bermula. Terdapat sarjana yang berpendapat bahwa kewujudan negara Israel tidak mempunyai sebarang dokongan dari aspek undang-undang. Malah ia tidak langsung mempunyai merit di bawah undang-undang antara bangsa. Dalam hal ini, Chatan berpendapat bahwa Israel tidak memenuhi syarat-syarat biasa bagi kewujudan sesebuah negara di bawah undang-undang antara bangsa, yang mana keperluan itu adalah 1. Masyarakat, people. 2. Sebuah wilayah yang mempunyai sempadan tersendiri, definite territory. Dan 3. Kerajaan, government. Chatan meneruskan pandangannya dengan pendapat bahwa sebahagian besar penduduk Yahudi pada waktu itu di Palestina bukan warga negara. Golongan Yahudi adalah pendatang, immigrants, yang datang ke Palestina, tetapi golongan pendatang ini telah menghalau penduduk asal dengan kekerasan dan keganasan. Sebarang bentuk perbincangan yang tidak menyokong keganasan Israel tidak berarti bahwa ia terlibat dalam antisemitisme, anti-Yahudi. Pada hakikat, kewujudan istilah antisemitisme digunakan untuk merujuk kepada layanan buruk dari negara-negara Eropa terhadap orang Yahudi yang tinggal di negara mereka seperti di Austria, Jerman, Rusia, dan lain-lain. Dalam hal ini, perlu juga difahami bahwa menentang pergerakan Zionis adalah subjek yang berbeza dari antisemitisme. Kedua-dua perkara ini berbeza antara satu sama lain. Al-Qaradawi jelas menyatakan bahwa bagi umat Islam, mereka tidak boleh memerangi orang-orang Yahudi sekarang hanya karena mereka Yahudi. Tetapi ia berlainan dengan penentangan terhadap Zionis, yaitu kefahaman masyarakat Yahudi yang ekstrim untuk merampas tanah Palestina bagi mewujudkan negara Israel. Jelas, penentangan terhadap Zionis dan Israel adalah karena mereka telah menduduki tanah Palestina milik masyarakat Muslim dan Arab. Jadi, orang-orang Arab mempunyai hak mereka untuk menuntut kembali tanah tersebut. Namun ketidakadilan kuasa besar dunia terhadap mereka pada abad ini berarti mereka tidak mampu memperolehi kembali hak mereka. Bukan sekadar itu, mereka juga dinafikan hak untuk kembali ke Palestina sebagaimana yang dinikmati oleh orang Yahudi yang boleh kembali ke negara Israel. Sikap tidak adil Yahudi serta keganasan yang dilakukan mereka inilah yang ditentang. Oleh karena itu, Michael Prior melalui bukunya yaitu sebuah kajian mendalam tentang konflik antara Palestina Israel menyatakan bahwa seseorang itu boleh sahaja menjadi anti-Zionis terhadap perkara buruk yang dilakukan mereka. Tetapi ini tidak bermakna bahwa dia seorang yang anti-Semitisme. Secara ringkas, Israel berjaya menduduki Palestina dan Barat Baitul Maqdis ketika perisitiharan negara tersebut pada 1948. Penguasaan Israel merangkumi 81,4% daripada seluruh keluasan Baitul Maqdis.
Kawasan timur Baitul Maqdis yang juga sering dikenali sebagai East Jerusalem masih tidak dapat ditawan pada tahun tersebut. Namun demikian, mereka terus melebarkan pemilikan itu kepada 85% dengan membina penempatan perumahan untuk kaum Yahudi di atas tanah milik rakyat Palestina, manakala kawasan perkampungan Arab pula dirampas. Pada peringkat awal penjajahan Israel di Palestina, Baitul Maqdis telah dibahagikan kepada dua bahagian, di mana bahagian barat diperintah oleh Israel. Dalam jangka masa yang singkat, seramai 30.000 bangsa Arab telah diusir keluar dari vagina barat Baitul Maqdis. Manakala Baitul Maqdis timur pula diletakkan di bawah naungan pemerintahan Jordan. Pada tanggal 23 Januari tahun 1950, Israel bertindak menjadikan Baitul Maqdis Barat sebagai ibu kota mereka. Tindakan ini menambahkan kemarahan masyarakat Arab, karena Baitul Maqdis adalah tempat suci yang tidak harus dirampas dengan kekerasan. Manakala pengisi tiharan Palestina sebagai naungan British, serta diletakkan di bawah British Mandate secara otomatis memberi laluan mudah kepada Yahudi untuk merampas Palestina. Satu tindakan ekstrim yang dilakukan oleh Zionis pada Mei tahun 1980, di mana Masjid Al-Aqsa coba diletupkan manakala pada tanggal 17 Oktober tahun 1989 pula. Sekumpulan warga Yahudi telah meletakkan batu asas untuk pembinaan Haikal Sulaiman berhampiran pintu masuk Masjid Al-Aqsa. Golongan Yahudi percaya bahwa Masjid Al-Aqsa merupakan tapak Haikal Sulaiman, dan masjid itu perlu dirobohkan untuk didikan Haikal. Inilah satu tindakan yang menghangatkan kekacauan tajaan Zionis. Menurut Jurgen Meyer, para pemimpin masyarakat Palestina termasuk Hamas tidak dapat menerima kezaliman yang dilakukan oleh Zionis terhadap masyarakat Arab Palestina. Dalam wawancara beliau dengan Abdul Aziz Rantisi, sebelum beliau syahid pada tanggal 17 April tahun 2004, jelas menunjukkan pendirian pertubuhan Islam yang diterima mayoriti masyarakat Palestina tersebut. Jurgen Meyer bertanya apakah Yahudi dan Muslim boleh tinggal dalam keadaan aman dan harmoni dalam kawasan yang dikenal pasti sebagai Palestina. Rantisi yakin bahwa ia boleh berlaku, tetapi tidak di bawah rejim pemerintahan Israel. Rantisi menyatakan mereka boleh mencapai keamanan sekiranya keadaan pemerintahan adalah berlainan dengan yang ada, yaitu pemerintahan dikontrol oleh Arab Palestina. Beliau juga menyatakan bahwa golongan Yahudi boleh tinggal bersama dengan masyarakat Arab Palestina. Situasi sebegini tidaklah mustahil untuk dicapai karena dua sejarah utama Palestina menunjukkan keamanan itu boleh wujud di bawah pemerintahan yang adil dan saksama. Ia menjadi realiti pada era Khalifah Umar Al-Khattab yang membebaskan Baitul Maqdis buat pertama kali di bawah Islam. Dan ketika Salahuddin menawan kembali kota tersebut dalam Perang Salib pada tahun 1187. Situasi di Palestina berubah kembali apabila ia jatuh ke tangan British pada tahun 1917. Dan perisitiharan negara Israel di atas tanah tersebut pada tahun 1948 yang menjadi sejarah hitam abad ini bagi Palestina. Esposito menyatakan bahwa ketika Israel menyerang Gaza pada akhir 2008, ia sebenarnya satu ujian bagi kuasa besar dunia, yaitu Amerika, dalam hubungan dan komitmen terhadap Israel. Ia adalah suatu serangan yang dirancang khas. Laporan tersebar di Akhbar Israel bahwa tentara Israel telah merancang untuk melakukan provokasi, serta mencari sebab terbaik untuk menyerang masyarakat Arab tersebut. Sehingga kini, Yahudi Zionis terus mendominasi bumi Palestina. Ekoran daripada penjajahan tersebut menyebabkan saban hari nyawa rakyat Palestina terkorban. Mereka tidak mendapat perhatian serius dari kuasa besar dunia.
Dalam menangani masalah mereka, sering apa yang berlaku ialah pihak kuasa besar memberikan sokongan kepada Israel. Dengan terus menafikan hak rakyat Palestina yang merupakan penduduk asal tanah tersebut sebelum mereka dihalau keluar dengan kekerasan. Palestina dari sudut sejarah merupakan wilayah yang didiami oleh masyarakat Arab, yang terdiri dari pelbagai latar agama seperti Yahudi, Kristen, dan Islam. Seiring dengan perkembangan zaman, Palestina mengalami pasang surutnya di mana kuasa pemerintahan ke atasnya silih berganti. Hal ini membuktikan bahwa hampir seluruh daripada kuasa dunia, terutama dari tiga agama samawi ingin menguasai tanah yang diberkati. Ini disebabkan oleh matlamat dan kepentingan tertentu sama ada dari sudut spiritual, fisikal, ekonomi, dan sebagainya. Namun, perubahan terhadap Palestina boleh dilihat dengan ketara pada abad ini. Setelah ia mula diduduki dan diperintah oleh Zionis yang menukar nama bagi kawasan tersebut daripada Palestina kepada Israel. Sejarah kejatuhan Palestina ini perlu difahami bagi meningkatkan kesadaran umat terhadap hak yang dirampas. Dunia perlu berlaku adil dan melihat hal ini dari kacamata keadilan sejagat. Bukan hanya sekadar mendengar dari sebelah pihak. Dan yang lebih menjadikan situasi itu parah, adalah kerana sebelah pihak tersebut tidak lain tidak bukan adalah Israel.